Beralih ke kejohanan hoki antarabangsa Piala Sultan Johor 2024, Great Britain julang trofi edisi ke-12 selepas menundukkan Australia 3-2 di Johor Bahru malam tadi. Pada aksi itu, Australia terlebih dahulu meledak dua jaringan hasil gol padang Daikin Stenger seawal minit ke-10 dan Dylan Downie 3 minit kemudian menerusi pukulan sudut penalti. Great Britain bangkit merapatkan kedudukan selepas Caden Dracy memudahkan pukulan sudut penalti seminit kemudian. Jaringan penyamaan Great Britain hadir pada suku ketiga melalui jaringan Alex Chihota pada minit ke-40. Gol kemenangan Great Britain hadir pada suku keempat melalui jaringan pukulan sudut penalti yang disempurnakan Rory Penrose di minit ke-51. Tengku Putra Johor, Tengku Abu Bakar Sultan Ibrahim berkenan menyampaikan piala kemenangan SOJC 2024 kepada pasukan Great Britain. Kemenangan skuad kendalian John Bleby itu ialah kali yang keempat selepas 2015, 2018 dan 2019. Chihota dipilih sebagai pemain terbaik kejohanan, manakala pemain New Zealand, Jonty Amos, muncul penjaring terbanyak dengan 11 gol keseluruhan. Terdahulu, India menamatkan cabaran di tempat ketiga menewaskan New Zealand 5-4 menerusi penentuan penalti selepas terikat 2 sama. Skuad remaja negara pula mengakhiri saingan di tempat terakhir selepas ditewaskan Jepun 3-0 juga menerusi penentuan penalti setelah terikat 2 sama.